Siapa sebenarnya perlukan magnesium? Ramai orang tak sedar, hampir 7 daripada 10 orang sebenarnya kurang magnesium. Padahal mineral ni penting untuk lebih daripada 300 fungsi dalam badan. Dari tenaga, tidur sampai kawal tekanan darah. Kalau anda jenis mudah stres, cepat penat ataupun susah tidur malam, itu antara tandanya anda kekurangan magnesium. Sebab bila stres, badan guna lebih banyak magnesium untuk kawal hormon kortisol. Dan bila tak cukup, sistem saraf pun jadi akan tegang. Seterusnya, bagi yang suka minum kopi, minuman manis ataupun kerap bersenam, magnesium juga cepat hilang melalui air kencing dan juga peluh. Atlet dan orang yang aktif selalunya perlu lebih magnesium untuk elak krem, tingkatkan stamina dan juga untuk bantu pemulihan otot. Okey, selain itu wanita pun tak terkecuali, terutama waktu PMS ataupun menopause. Magnesium ni bantu untuk kurangkan kekejangan, migraine dan juga mood swing. Bahkan bagi individu yang ambil ubat gastrik ataupun GERD jangka panjang, penyerapan magnesium boleh terganggu. Jadi, kalau anda kerap stres, tak cukup tidur atau cepat krem, mungkin badan anda cuma minta top up magnesium. Satu mineral kecil tapi kesedia sangat besar pada tenaga, emosi dan juga kesihatan jantung. Ambil tahu, jangan keliru.